Video kali ini saya nak tunjukkan macam mana cara untuk kita buat sup tulang yang lembut dan sedap menggunakan Thermomix. Jom kita buat. Mula-mula masukkan bawang merah, kemudian masukkan bawang putih, masukkan halia, tutup dan kisar selama 10 saat, speed 10. Dah siap? Skip down guna spatula. Masukkan minyak masak. Masukkan rempah 3 beradik. Tutup dan tumis selama 5 minit suhu 120, speed 1. Dah siap? Skip down guna spatula. Kemudian, letakkan lid cover and peeler jika ada. Caranya, letak bahagian melengkung ini di atas bahagian lid yang tinggi. Tekan sehingga berbunyi. Fungsi lid cover ini adalah untuk elakkan tulang tersangkut atau terlekat di celah lid. Masukkan tulang dan ratakan guna spatula. Kemudian, masukkan sup bunjut atau perencah sup tulang. Dalam video ini, saya gunakan 1 pek perencah sup tulang adabi ini. Kemudian, masukkan air dan lebih sedikit daripada paras tulang. Tutup dan please low cook mode. Untuk lembutkan tulang, saya menggunakan slow cook mode dan masak selama 2 jam suhu 98. Anda juga boleh tekan simbol air di bahagian sebelah kanan atas untuk info. Maksimum berat untuk daging atau tulang adalah 800 gram. Manakala tempoh memasak adalah 1 hingga 8 jam dan suhu 37 hingga 98. Untuk memasak tempoh yang lama, anda digalakkan untuk letak sedikit jus apple, cuka, perahan lemon atau sedikit asid citrik untuk mengelakkan pengoksidaan berlaku. Saya letakkan sedikit jus lemon. Dah siap? Daging tulang pun elok je masak dan lembut. Masukkan kentang yang telah dipotong. Kemudian masukkan batang sederi. Masukkan carrot. Masukkan sedikit garam secukup rasa. Dan ratakan menggunakan spatula. Tutup dan masak lagi selama 10 minit suhu 98, reverse spoon sehingga kentang lembut. Anda juga boleh gunakan spatula untuk kacau. Masukkan tomato yang telah dipotong pada 3 minit terakhir melalui lubang penutup. Dah siap! Mudah kan? Anda juga boleh tambah masa jika kentang belum lembut. Daging tulang pun elok je lembut. Sedia untuk dihidangkan. Jangan lupa untuk hidangkan bersama sambal kicap Thermomix ini. Selamat mencuba. Bye.